Pada malam ini saya ingin kongsikan tawaran saya sebagai calon Parlimen Muar. Saya rasa tawaran di peringkat lokal ini sangat penting untuk memastikan bahawa kita mengakarkan pembangunan di peringkat parlimen dan bukan sekadar bincangkan soal politik di peringkat nasional. But before I go to the offers in Muar, I want to start with a very simple background check. Sepanjang 4 tahun saya berkhidmat di Muar, seperti saya dah laporkan dalam report card saya, kita telah berjaya membawa 50 juta ringgit pembangunan kebajikan untuk tujuan orang Muar, seperti pembinaan hub anak muda yang telah bermula, ataupun pembinaan pasar parit Jawa yang baru, jeti-jeti yang baru, naik taraf sekolah, dewan-dewan baru di sekolah dan banyak yang lain. Ini semua boleh sahabat-sahabat dapatkan melalui QR code yang tertera di laman sosial dan juga di sekeliling Muar. Semua poster, banner banting ada QR code dan QR code itu akan menunjukkan report card ataupun laporan prestasi saya sebagai ahli Parlimen Muar bagi 4 tahun yang lepas. Saya rasa sistem laporan ini sangat penting supaya ada ketelusan dalam politik khidmat tersebut dan supaya pertandingan idea itu dapat dibuat dan dapat dibandingkan menggunakan report card ini. Yang kedua, apabila saya berkhidmat dan menggerakkan Pusat Khidmat Parlimen Muar, kita juga telah pun mendapatkan salah satu daripada syarikat audit terkemuka di dunia, Ernst & Young, EY, untuk buat good governance review untuk memastikan bahawa urus tadbir Pusat Khidmat Parlimen Muar itu dapat ditambah baik. Good governance review ini telah kita lakukan pada tahun 2021 dan saya rasa kita merupakan the only service center to do this good governance review. Dengan itu, good governance review ini telah pun siap dan dibuat oleh EY. Tambah baik yang telah pun kami lakukan. This is an internal review done by Ernst & Young in which we seek their support in ensuring that the good governance process of Pusat Khidmat Parlimen can be done in a much better way. Before I proceed, is everything okay? Yeah, so tadi ada masalah teknikal sikit. So I just want to inform that the EY Good Governance Review process is completed and we do look forward to working closely with EY again in the upcoming years to ensure that the good governance framework in which they suggested will be continuously updated from time to time. So dengan itu adalah background. I just want to share snapshots of what has happened in the past 4 years. Bantuan 50 juta ringgit, good governance review yang kita buat bersama dengan Ernst & Young, dan juga sistem pelaporan ataupun report card yang kita terbitkan bukan sahaja bila dah dekat pilihan raya, tetapi kita keluarkan setiap tahun supaya laporan prestasi ini dapat dinilai oleh warga Muar. Dengan ini saya ingin melancarkan 5 tawaran khusus bagi rakyat Muar. Next. Pertama sekali adalah untuk memperkasa dan melestarikan industri tempatan Muar. Ini adalah perkara yang penting kerana apabila saya turun ke Padang, ramai yang kongsikan bahawa anak-anak mereka terpaksa berhijrah luar ke Muar untuk mendapatkan pekerjaan yang berkualiti. Mereka terpaksa berhijrah ke Singapura, JB ataupun ke Kuala Lumpur. Ramai mungkin tidak tahu bahawa Muar merupakan salah satu hub perabot yang terbesar. It is number 3 in Southeast Asia, one of the largest in the world. Pre-pandemic, ekspor perabot Muar dalam jumlah 9 bilion ringgit. Post-pandemic, dia meningkat ke 13 bilion ringgit. Walaupun sedemikian, banyak lagi boleh kita buat untuk memastikan bahawa hub perabot ini dapat dirancangkan dan dapat menjana ekonomi dan pekerjaan yang berkualiti tinggi bagi anak-anak Muar. Kerana sekarang it's still largely seen to be the factory of the world, which is a low supply chain, masih bergantung kepada pekerja-pekerja asing dan tidak dapat mencipta pekerjaan-pekerjaan yang berkualiti tinggi dan bergaji tinggi. Dengan itu, saya ingin mencadangkan beberapa perkara. Pertama sekali, untuk mendapatkan lebih banyak matching grant otomasi and for robotics dengan MITI dan kementerian lain untuk memastikan bahawa hak perabot ini tidak hanya bergantung kepada pekerja asing, tetapi boleh dapat automation grant supaya akhirnya daripada mereka perlu menggajikan 10 pekerja asing, kini hanya perlu menggajikan 3 pekerja asing
when you already automate the supply line. Tetapi kita tidak boleh hanya mengharapkan pengilang-pengilang lakukan sendiri, kerana modal yang diperlukan adalah modal yang sangat tinggi. So you must get adequate matching grants from MITI and from relevant ministries, and that's something we shall work very closely whether I'm in government or in opposition, kerana ini adalah perkara yang saya ada track record untuk lakukan apabila saya berkhidmat dalam kabinet dan apabila saya berkhidmat juga di dalam kerusi pembangkang. So I want to ensure that we automate it a lot more, but for that we need to get a lot more automation grants and robotic grants from relevant ministries and agencies. Itu yang pertama. Yang kedua dalam bab ini adalah untuk memastikan bahawa hub perabot ini tidak hanya fokus to become the factory of role. Apa maksudnya? Kini dia masih terlalu fokus kepada upstream. Maksudnya kita syarikat-syarikat luar datang melabur, tetapi kita tidak keluarkan our own products, our own local made, Malaysian made products untuk dieksport ke negara luar. So what usually happens is foreign countries will make their products here, and then once the products are completed, we export it, they brand it and they sell it out. Maksudnya dia terlalu fokus kepada sudut upstream, tetapi downstream tiada. Saya lagi sekali akan bekerjasama private government sector together to ensure that we create a lot more downstream products. Maksudnya produk-produk lokal tempatan yang dapat kita ekspor keluar, kerana ramai tahu bahawa the high value chain and the best of jobs are created not just in upstream but more in the downstream, supaya kita pastikan bahawa kita dapat cipta pekerjaan-pekerjaan yang berkualiti dan dapat mencipta produk-produk kita yang tersendiri. Therefore, moving away from only becoming the factory of the world, di mana kita perlu bergantung kepada lambakan pekerja asing, tetapi kini moving to the downstream, we're able to create better quality jobs. So ini perkara yang memang saya akan bekerjasama public-private partnerships dan juga dengan industri perabot di Muar untuk memastikan we can transition to a high value chain and better growth sector for the industry. Itu adalah dua perkara yang saya ingin tekankan dalam bab ini. Next. Kedua adalah untuk memperkasa dan mengangkat Muar sebagai hub pelancongan Johor Utara. Ini adalah perkara yang saya dah lakukan sebelum ini, bukan setakat bekerjasama dengan Kementerian Pelancongan, tetapi juga dengan banyak agensi-agensi kerajaan, sektor-sektor swasta untuk mempromosikan Muar, bukan setakat untuk domestic tourism but also for international tourism, di mana kita bekerjasama dengan a lot of stakeholders di Singapura untuk memastikan bahawa Muar dijadikan destinasi utama bagi warga negara Singapura apabila mereka datang ke Johor. Tetapi itu saja tidak mencukupi. The next step what I want to do is to work together with the Ministry of Tourism and relevant agencies untuk membawa lebih banyak convention di Muar. You have the Georgetown Festival. I want to have a lot more of our very own Muar festivals untuk mempromosikan budaya di Muar, seperti budaya bulan mengambang, di mana kita mempromosikan adat dan budaya masyarakat yang tersendiri. But we want to ensure that this is not just localized but shared internationally, and for this we need to have a lot more public-private partnerships dan kerjasama dengan kementerian dan agensi yang tersendiri. I think we've already promoted Pesta Bulan Mengambang yang datang setiap bulan di Parit Bugis dengan kerjasama dengan Aswara. But kita nak merancakkan perkara ini supaya ia bukan sahaja di peringkat lokal tetapi juga di peringkat antarabangsa. Dan untuk adakan our very own Georgetown Festival but localized in a Muar context to ensure that we promote Muar food and Muar culture, yang bukan perkara yang sangat-sangat penting bagi kita di Muar. Pada masa yang sama, kita juga bekerjasama dengan sektor pelancongan tempatan di Muar in terms of upskilling and reskilling efforts untuk memastikan bahawa kita dapat menerima lebih banyak pengunjung daripada luar and to train them so that we have workers ready for the new influx of tourists which will come, especially when international borders are opening up. Ini perkara yang sangat penting dan akan diberikan penekanan bagi saya dan tim Pusat Khidmat Parlimen. Yang ketiga, Muar bandar bersih dan lestari. Semua tahu bahawa Muar telah pun diiktiraf sebagai salah satu bandar terbersih di peringkat Asia Tenggara. Tetapi tidak cukup untuk kita hanya dikenali sebagai bandar bersih. Saya akan bekerjasama dengan DO dan MPM untuk memastikan bahawa Muar dijadikan bandar bersih dan lestari. So therefore, being a sustainable city and a city which is green conscious.
Ini perkara yang sangat penting dan ini juga telah pun dibentangkan oleh pihak DO dalam plan Muar 2030, Muar 2050. There's a long term plan yang akan saya teladani dan akan juga kita bawa ke hadapan. What do we plan to do here? One is to ensure that Muar becomes a sustainable city by gradually transitioning out from being overly reliant on plastic waste and plastic usage. Di sini kita akan bekerjasama dengan syarikat-syarikat tempatan, dengan peniaga-peniaga kecil untuk memastikan bahawa mereka tidak terlalu bergantung kepada penggunaan plastik dalam penjualan produk-produk mereka. Dan kita juga akan bekerjasama dengan sektor-sektor tempatan untuk memastikan bahawa kita mengatasi masalah pembuangan sisa minyak yang akhirnya mengakibatkan longkang tersumbat. So there is a sustainable process which you can put behind it, which is to recycle it, and you can even make money out of it. Dan di sini kita akan bekerjasama dengan syarikat-syarikat swasta untuk memastikan bahawa proses pembuangan sisa minyak yang menyebabkan masalah longkang tersumbat ini dapat diselesaikan. Kita juga ingin memastikan bahawa masalah peparitan di Muar ini dapat dikenalikan dengan baik. Because as we all know, Muar adalah tempat yang paling banyak parit lah. One of the most, especially in Johor Watmore in Malaysia. Tetapi pembersihan parit ini lazimnya berlaku sekali setahun ataupun maksimum 2 kali setahun. Dan itu pun tidak dilakukan sebaik mungkin. Saya sebagai ahli parlimen Muar akan bekerjasama dengan agensi, kerajaan negeri dan persekutuan untuk memastikan bahawa kekerapan pembersihan parit ini dapat dilakukan supaya banjir kilat itu dapat dikurangkan dan pada masa yang sama pembersihan Muar itu dapat kita lakukan dengan lebih baik. Kita juga ingin mengendalikan isu hakisan pantai dengan lebih baik. Saya dalam tempoh masa 4 tahun ini berjaya mendapat dana khas RM2 juta untuk memastikan bahawa isu hakisan pantai ini dapat dikenalikan. But 2 million alone is not enough. Khususnya bila kita lihat pantai Seri Menanti, Parit Jawa yang teruk terkesan dengan hakisan pantai. We will be working very closely with relevant ministries and agencies untuk mendapatkan dana tambahan untuk memastikan masalah hakisan tempatan, hakisan pantai dapat dikenalikan dengan lebih baik. Kita juga perlu lihat solusi jangka masa panjang, bukan sahaja jangka masa pendek untuk menangani masalah ini kerana Muar dilihat sebagai salah satu bandar yang akan tenggelam dalam tempoh masa 30 ke 40 tahun yang akan datang jika tidak ada solusi jangka masa panjang. So in the short term, I'll ensure that we'll get flood mitigation efforts done, especially in terms of building more flood walls. Sebelum ni saya telah pun dapat RM2 juta, akan ada penambahan selepas itu. Dan untuk bekerjasama dengan sektor akademia untuk melihat bagaimana kita ingin memastikan bahawa masalah Muar tenggelam ini dapat ditangani dengan lebih baik. Yang keempat, membawa Muar ke arah digitalisasi. Muar merupakan salah satu kawasan yang paling banyak menerima laptop dan tablet bagi tujuan pendidikan. Kini kita telah pun memberikan lebih 2,100 laptop dan tablet berkualiti kepada anak-anak muda yang datang daripada latar belakang yang susah. Kita ingin meneruskan gerak kerja ini untuk memastikan bahawa setiap rumah, setiap keluarga, anak-anak B40 ataupun B60 mendapat tablet dan laptop yang berkualiti. So this is not just a one-off process. We want to continue this and we want to expand this program even more. Tetapi tidak cukup jika kita hanya fokus kepada pemberian tablet dan laptop jikalau internet akses di Muar itu masih tersekat dan lemah. Sebab itu di dalam parlimen saya kerap bangkitkan soal internet connectivity, khususnya apabila on paper dilaporkan bahawa Muar telah pun capai 100% internet connectivity 4G. Tetapi realitinya sangat berbeza. Saya rasa rakan-rakan media yang pernah turun ke banyak kampung-kampung di bahagian Sungai Balang kesedar bahawa 4G itu tidaklah di semua tempat. Masih ada banyak masalah internet. Saya telah pun berjumpa dengan pengarah MCMC Johor dan mendapat laporan khas berkenaan isu ini. Dan beliau mengongsikan bahawa masalahnya adalah di atas kertas. Ya betul, ada 4G internet connectivity kerana cara mereka buat audit internet connectivity ini adalah apabila ada pembinaan telecommunication tower yang baru. On paper, contohnya radius telecommunication tower itu cover adalah 5 km, but that's on your paper. Tetapi kerana Muar ada banyak infrastructure objects dan kelapa sawit, then actually the radius shrinks from 5 km to 3 km. But on paper is still recorded as a 5 km radius. So apa saya akan lakukan? Saya akan bekerjasama dengan MCMC untuk lakukan audit di peringkat lokal
Maksudnya, it's not enough for us to just look on paper. Oh, kita ada, let's say, 20 telecommunication towers. Each tower covers 5 kilometers. So as a consequence, we've covered all. Tidak. We need to go on the ground to look and acknowledge. Dia ada masalah, contoh, banyak kelapa sawit. So dari 5 km jadi 3 km. Kalau banyak sekolah, from 3 km jadi 2 km. So in a way, even though on paper there's 100% coverage, in reality it is not. So there must be a localized coverage, and this is something we shall be working very closely. Saya akan bekerjasama dengan rapat dan erat dengan pihak MCMC untuk memastikan bahawa audit internet ini dapat dilakukan dengan lebih baik. Saya juga sebagai ahli parlimen akan terus mendesak supaya lebih banyak telecommunication tower dapat dibina di bawah Parlimen Muar, khususnya di kawasan-kawasan di mana internet selalu disekat, khususnya di kawasan Sungai Malang contohnya. This is something we shall be working very closely with dan dengan TM untuk memastikan bahawa fiber optic cable dapat diluaskan bukan saja di kawasan bandar tetapi juga di kawasan luar bandar. This is something which I feel very passionate about, dan saya telah pun usahakan di parlimen sebelum ini, dan saya akan terus memastikan bahawa inisiatif ini dapat ditambah baik. Ini semua adalah contoh-contoh bagaimana kita ingin memastikan bahawa usaha for us to digitalize Muar can be expanded. Dan yang terakhir sekali, saya juga akan bekerjasama dengan peniaga-peniaga kecil untuk memastikan bahawa penggunaan e-wallet dapat ditambah baik, and to work with relevant ministries supaya SMEs di Muar, tadi saya dah kongsikan tentang plan besar for our furniture, big furniture place to get automation grants, but now to work with local SMEs untuk memastikan bahawa mereka dapat grant otomasi kecil jikalau mereka cuba to transition from a labour intensive industry to one which is more automated. Ini saya akan bekerjasama dengan Kementerian Usahawanan dan juga MITI. Next. Dan yang terakhir adalah untuk membina dan menjamin tadbir urus baik di Muar. Seperti saya kongsikan sebelum ini, Pusat Imam Parlimen Muar merupakan salah satu pusat imam pertama yang melakukan good governance review dengan Ernst & Young. Saya memberikan komitmen untuk melakukan perkara yang sama, to continue doing this good governance review untuk memastikan bahawa perbelanjaan Pusat Imam Parlimen Muar dapat dilakukan dengan baik, urus tadbir yang cekap dapat kita laksanakan, dan memastikan bahawa isu ketirisan dapat kita tangani dengan jauh lebih baik dan efisien. Tetapi tidak cukup sekadar kita lakukan good governance review. Saya sebagai calon ahli Parlimen Muar juga akan lebih kerap turun padang untuk adakan lebih banyak sesi town hall. Maksudnya sebelum perbelanjaan tahunan itu dirangka, kita akan adakan lebih banyak sesi konsultatif untuk memastikan bahawa pandangan-pandangan penduduk tempatan dapat diambil kira dulu sebelum mana-mana program-program besar dapat dirangka dan dilaksanakan. Saya juga berikan komitmen setiap tahun akan mengeluarkan report card perbelanjaan Pusat Khidmat Parlimen Muar supaya orang Muar tahu bagaimana setiap sen dapat dibelanjakan, bagaimana wang rakyat dibelanjakan, dan bagaimana impact assessment itu dapat dilakukan. Contohnya, apabila kita telah pun berjaya memberikan 2,000 laptop dan tablet, apa impaknya? So there must be an impact assessment report behind it as well. So ini adalah sistem yang baik, pelaporan yang baik supaya akhirnya rakyat tahu mana duit dibelanjakan, bagaimana ia dibelanjakan, adakah ia telus atau tidak. Dan dengan good governance review framework yang dibuat oleh EY, kita juga dapat tambah baik proses urus tadbir ini, yang saya rasa perkara yang sangat-sangat penting. So ini 5 perkara teras utama yang saya ingin kongsikan sebagai calon ahli Parlimen Muar. Ada beberapa projek-projek besar yang akan kita cuba tangani. Sebagai contoh, saya sebagai ahli Parlimen Muar akan terus memantau pelaksanaan hub anak muda yang telah pun bermula dengan dana 20 ke 25 juta ringgit telah pun saya luluskan apabila saya berkhidmat sebagai Menteri Belia dan Sukan, dan projek ini telah pun bermula. Saya akan terus pantau untuk pastikan bahawa ia siap according to time and with the proper specs. Saya juga akan mengusahakan pembinaan digital library yang pertama di Muar, kerana kini Muar tidak ada library. And this is very worrying kerana sekarang dia hanya ada library desa dan library kecil, kecil-kecilan ada di tepi pusat khidmat saya juga. Kerana library yang lama telah usang dan terpaksa ditutup. So I will be working with the state government, federal government, agencies and also private sector to start Muar's very own digital library. Ini perkara yang saya nak usahakan bagi tempoh masa 5 tahun yang akan datang, kerana tidak cukup jika kita hanya membina pusat beli belah yang baru ataupun membina industri-industri baru, tetapi jika jiwa itu kosong.
Dan jiwa itu boleh datang melalui digital library yang saya rasa untuk kita membudayakan budaya nilai dan pembacaan lebih baik di bawah Parlimen Muar. So I'll be working very hard to ensure that we build the very first digital library in Muar. I'll be working with many groups, agencies to make this a reality. So itu adalah rumusan 5 perkara tawaran saya kepada anak-anak Muar sebagai ahli Parlimen Muar ataupun calon kamu bagi Parlimen Muar yang akan datang. Terima kasih. Soalan? Saya buka ruang ni untuk ada beberapa soalan dekat yang hadir hari ni. Ya. Kenapa baru keluarkan sekarang ni? Sebelum ini kita nak kongsikan report card dahulu. Dan saya rasa ramai rakan-rakan media juga dan anak-anak Muar dapat scrutinize dan memperhalusi report card tersebut. Ada juga yang memberikan pemaklum balas, penambahbaikan, ada juga yang memberikan kritikan. So saya rasa bagi tempoh masa 10 hari pertama, dia masih fokus kepada report card dan track record. Tetapi bagi minggu yang terakhir, saya pula ingin fokus kepada the way forward, our offerings for the future. So it is a combination of both. Report card, track record 4 tahun yang lepas, dan selepas ini adalah tawaran bagi masa depan Muar. Okay, terima kasih. Ada soalan lagi? Sini. Selain daripada industri perabot, ada industri lain yang you will be focusing on? Ya. Tadi saya ada kongsikan mengenai industri perabot, pelancongan dan SME yang wajib dibantu, khususnya bila kita masuk ke fasa pasca pandemik. Industri nursery juga tidak boleh kita lupakan kerana Muar juga dikenali sebagai hub nursery. Dan dalam bab ini memang kerjasamanya sama seperti industri perabot, still very much labour intensive. Tetapi jikalau tidak dapat bantuan khususnya melalui geran sepadan dengan daripada MITI atau daripada kementerian lain, dia agak sukar for them to scale up. Tetapi umum tahu bahawa banyak pokok-pokok yang tercantik sekali lazimnya datang dari Muar and exported out of Muar. But we want to ensure that this industry can expand even more.